Okey, alhamdulillahirabbilalamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Selawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Okey, jadi geng, bertemu kembali dalam channel Sang Saka Biru Farm. Jadi geng, petang ni bukan aktiviti di kandang. Ha. Jadi hari ni nak cari fitness sikit. Dan hari ni nak try buat 5 km. Tak tahu lah masih boleh lari ataupun tak. Jadi kita tengok dulu. Sebab sekarang ni pun tengok masa masih tak on lagi GPS dia. Mungkin lambat. Jadi macam tu lah, tengok dulu lah. Jadi kita akan start di pintu depan. Kadang-kadang kita berlari, kadang-kadang di kandang. Macam tu lah. Macam hari ni lembu semua dah bagi makan dan petang ni ada waktu free, jadi saya boleh jogging lah, ambil masa sikit untuk aktiviti riadah. Asyik keluar peluh di kandang kan. Jadi hari ni kita keluar peluh di lari lah. Macam tu lah. Okay, jadi sebelum tu kita start dari depan lah. Jarak larian yang saya buat, insyaAllah boleh lagi kot. Okay, jom. Sekarang ni baru nak masuk 2 km. Oh, lama tinggal.
Lihat atas lu. Tercungak-cungak ni. Ya, baru 2 kilo. Kita target lagi 3 kilo. Apa? Santai-santai, slow-slow. Jadi geng, kira ni memang track yang biasa saya lari lah sebelum saya buat kandang kat sini. Sebelum saya buat peternakan kambing dan lembu ni, ni lah kerjaan saya. Setiap petang, inilah aktiviti yang saya buat. Lari je hari-hari. Macam tu lah. Habis kerja pukul 5, 5.30 dia start lagi lah. Okay, jalan ni biasa daripada rumah saya tu sampai lah patah balik nanti dia lebih kurang 5.2 km. Jadi macam tu lah. Jam pun lama tak pakai, GPS pun lambat detect. Tak apa, kita tengok masa saja. Berapa minit? Lebih kurang 5 km. Okay, jadi jom sambung lagi. Okay, alhamdulillah geng. Naik. Allah, tak ingat nak mati lah. Ya. 6.13 km untuk hari ni. Dalam masa 20 eh. Tahu lah geng, bila dah lama dah tak pakai benda ni, sampai lupa. Ah, ni dia workout. Aktiviti. Okay, 30 minit 34 saat, 6.13 km. Tu lah. Santai-santai. Apa dek? Tak. Rekod-rekod. Video. Wah. Ya. Budak pun belik. Ni kira first time lah saya bawa benda ni berlari. Saya tak tahu lah gambar gegar ataupun tak. Sebab benda ni pun dah lama dah saya beli. Jam ni pun dah lama beli. Baru hari ni pula pakai. GPS dia kejap ada, sekejap tak ada. Dia dah tak boleh nak detect mana.
kalau pakai hari mungkin okey lah. Jadi itulah aktiviti saya. Kalau bukan di kandang, saya akan ambil masa sikit untuk saya cari fitness kan. Jadi biasalah, pekerjaan macam saya ni memerlukan fitness ataupun daya kekuatan mental dan fizikal yang kuat lah, dan boleh dipanggil pada bila-bila masa, pada bila-bila musim, sama ada musim cuti ataupun tidak. Walaupun dah sampai rumah, apabila dipanggil terpaksa tinggal anak bini untuk terus berkhidmat untuk negara. Jadi macam tu lah, geng. Cerita dah fitness hari ni. Jadi aktiviti kandang saya akan sambung di sebelah pagi esok lah. Jadi dah settle dah. Di sebelah pagi tadi saya dah bagi dia makan banyak, saya dah tambat, saya dah bagi makan dedak. Jadi petang ni dah tak ada apa lah, saya dah tambah air semua. Jadi macam tu, okay. Kepada korang yang tengok video saya ni sampai habis, saya ucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak. Dan kepada korang yang masih belum subscribe, bantu saya subscribe. Okay, jadi macam tu, okay. Tak larat lah nak bercakap pun. Ya Allah, penatnya lah. Lama dah sangat dah tak berlari. Jadi geng, jumpa di next episode. Salam sang saka biru farm daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.